You think you know me? Asak ke apa tu? Warna hitam tu. Warna. Bakar siapa kau? Terbakar kau lagi mana? Takut pula kita tengok. Weh, kuat tu. Oi, warna. Ah, sudah kicap. Kuat asak tu. Uish. Lah. Atuk pula. Allah Akbar. Bakar tayar. Kuat gila asap wanita. Wih. Suspen tu tunggu. Ingat kau gapur lah. Ingat rumah terbakar. Kau kata eksiden kau. Eh, bahaya macam-macam lah ni. Kita kena ke Jabatan Akaunter Negara. Okey, betul. Takut salah hantar je tadi. Nak hantar ke Akaunter Negara, hantar benda lain. Surat-surat ni kita tak tahu dalam ke apa. Luar memang nampak sama, takut tukar je. Itu masalah.